Okey, saya Suri, saya dari Government Empire. Macam inilah keadaan kedai kita yang baru di Limbang. Okey, keliling dia. Lepas tu kita perhati ke belakang sekejap. Dah habis kering dah. Kotak sana dah banyak yang berubah. Oh, hari ni buat kerja berat gila. Macam nak mampus rasanya. Okey, 3 mesin yang akan dibuang. Beginilah keadaan. Alright.